Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya baru diberitahu bahawasanya Bukit Aman pihak polis sedang menyiasat tuduhan ataupun laporan yang telah dibuat terhadap Ahmad Zaid Hamidi bahawasanya Ahmad Zaid telah menipu agung. Zaid telah beritahu Agong bahawasanya 30 ahli Parlimen Barisan Nasional menyokong Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri dan menyokong penubuhan satu kerajaan perpaduan di antara Pakatan Harapan dan Barisan Nasional. Mengikut laporan yang telah diberi ke polis, tak sampai 10... Dari barisan nasional yang menyokong Anwar dan uh, Pakatan Harapan, lagi 20 tidak. Bermaknanya, uh, bukan saja Zaid telah menipu Agong, tapi Anwar tidak mempunyai majoriti sebagai didakwa. Satu uh, berita yang aneh ialah, semasa uh, Moeddin Yassin, berjumpa dengan uh, seri <coughs> peduka baginda Yang di-Pertuan Agong. Ah uh, rupanya Anwar Ibrahim sudah ada di istana terlebih dahulu dan Anwar Ibrahim menjorok di bilik satu lagi. Dan uh, <coughs> ni orang semua tak tahu. Boyden tak tahu yang Anwar actually dah ada dah di situ dan Anwar uh, sampai lebih awal dan uh, duduk menyorok di bilik sebelah mendengar apa yang berlaku dengan harapan yang sekira Moinuddin a uh, bersetuju dengan penubuhan kerajaan maka Anwar yang sudah ada di bilik sebelah masuk dan terus sign tapi Moinuddin menolak Moinuddin signlah surat tu tapi Moinuddin sign surat yang Agung suruh sign tapi tulis tidak setuju di atas surat itu jadi perkara ni semua disiasat Nampaknya ada satu penipuan besar telah berlaku Dan uh, ada pihak istana terlibat Untuk Anwar Untuk membolehkan Anwar uh, Masuk ke istana Tunggu bilik sebelah Bermaknanya ada collaboration Pakatan dengan orang dalam Orang dalam istana Dan uh, saya telah diberi dua nama lah Orang yang uh, Terlibat dengan konspirasi Untuk to steal the government untuk mencuri kerajaan. Anyway, nampaknya Agong ditipu dan uh, Agong tak tahu yang uh, ada satu permainan iaitu ada dalang di dalam istana, dua ekor dalang dalam istana yang membantu Anwar uh, untuk menubuh kerajaan dan uh, membantu Zaid untuk menipu Agong. Tapi yang uh, lebih penting ialah Uh, Agong Seri Perduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Telah titah untuk penubuhan Kerajaan Perpaduan Unity Government Dia Kerajaan Perpaduan dia macam ni Katalah ada peperangan Macam di Beirut lah kata uh, Puak Komunis Atau Sosialis Puak Nasionalis uh, Puak Islamis Mereka berperang Tembak-menembak Bom ramai orang mati mati dalam peperangan jadi satu hari dia orang buat genjatan senjata peace uh, truce atau peace treaty dan dia orang duduk di satu meja dan berbincang untuk menubuhkan satu unity government kerajaan perpaduan iaitu satu satu kerajaan satu government di mana uh, komunis nasionalis islamis semua duduk di dalam kerajaan form one government Uh, dan this unity government akan uh, Maknanya secara joint venture Akan uh, mentadbir negara So everyone is in the government All the warring factions All the uh, golongan yang berperang tadi itu Akan stop perang Duduk dalam kerajaan Dan uh, fokus kepada uh, Mentadbir kerajaan Sekarang ni Apa yang kita ada ni Bukan kerajaan perpaduan dia kerajaan Pakatan Harapan Dengan uh, UMNO atau barisan Menyertai kerajaan Pakatan Harapan It is a Pakatan Harapan Government Tapi Pakatan Harapan ni is enlarged Pakatan Harapan ni dibesarkan Dan uh, not only uh, Maknanya Uh, PKR, DAP dan Amanah Tetapi parti-parti Sarawak dan juga Parti-parti Barisan Nasional Semua parti di dalam Barisan Nasional Semua parti di dalam Sarawak Menyertai Kerajaan Pakatan Harapan So it's not a unity government. It's a pakatan Har pakatan harapan government. Tetapi Barisan Nasional dan Sarawak, gabungan parti Sarawak join kerajaan Pakatan Harapan. Tapi dipanggil unity government which is wrong. Ini bukan kerajaan perpaduan. Itu satu penipuan. Satu muslihat. They are trying to give the impression that this is a unity government which is not. Unity government bermaknanya semua parti politik duduk di dalam kerajaan. Semua. All the political parties are in the government. Kalau kerajaan ni, kerajaan Pakatan Harapan, tapi barisan uh, dan gabungan, barisan nasional dan gabungan parti Sarawak join sebagai ahli is still a pakatan harapan government is not a unity government oleh kerana parti-parti lain tidak juga duduk di dalam kerajaan ini a unity government has to be all not just uh, satu parti menubuhkan kerajaan jemput satu dua lagi gabungan join tapi yang lain tak join now Concept unity government is very clear. All the fighting groups, all the warring factions, cause semua yang berperang yang bergaduh yang berlawan ni semua ni duduk di dalam satu kerajaan, bentuk satu kerajaan. As it is now, uh, di dalam uh, pembangkang hanya satu saja ahli parlimen Cina. Yang lain semua hampir 99% ahli parlimen uh, Cina Duduk di dalam kerajaan Pakatan Harapan So unity government macam mana? When it is uh, all the Chinese Except satu lah All the Chinese join the government Tetapi majority Melayu di luar government In fact the majority of the Malays are not in the government Majority of the Malay members of parliament Ahli parlimen Melayu Majority duduk di luar kerajaan hampir semua kecuali seorang duduk di dalam uh, ni apa MP China duduk di dalam kerajaan so it is actually a top a chinese top heavy government iaitu uh, kerajaan pakatan harapan ni berat kepada orang bukan melayu dan uh, yang tidak duduk di dalam kerajaan pakatan harapan yang dipanggil kerajaan perpaduan tadi ni uh, Majoriti orang melayu duduk di luar kerajaan So it's not a unity government it is a polarized government. Ini uh, kerajaan bukan kerajaan perpaduan kerajaan perkauman. It is a polarized government iaitu a government of mostly Chinese and some Malays and most of the Malays are opposing. Most of the Malays are outside the government. Ini bahaya. This is very dangerous. At least dulu kita ada balance Walaupun nak kata, katalah, you know, Chinese population 30%, Indian population 10%, Malays 60%. And then kita ada uh, suku kaum Sabah, Sarawak. So at least there's a balance. The representation is almost equal. Nak equal 100% tu memang susah. Tetapi almost equal. Bermaknanya semua kaum balance di dalam kerajaan. Sekarang ni no. Uh, jadi orang Melayu dah mula nampak, ish kata Pakatan Harapan ni bukan kerajaan perpaduan, kerajaan Cina. Tetapi adalah Melayu bukan 100%. Ya? Sebab kalau Cina saja, they cannot get sampai uh, 112 ahli parlimen sebab tidak ada 112 112 ahli parlimen Cina kerusi Cina je ada dalam 40 lebih majoriti Cina punya kerusi 40 over so you cannot get 100 over kena adalah kaum-kaum lain But to call it unity government kerajaan perpaduan is satu penipuan. It is uh, nonsense because perpaduan bermakna everybody is in the government. All the kaum, all the races are represented in the government. To have a kerajaan Pakatan Harapan, which is basically Chinese government with some Malay participation, and The majority of the Malays is not in the government Majority of Malays outside the government This is a very dangerous uh, situation uh, Sekarang okey lah Di honeymoon period Kita panggil honeymoon period Biasa honeymoon period ni 100 days 100 hari yang pertama Is called honeymoon period Untuk kerajaan baru Di mana-mana pun England pun sama Honeymoon period 100 hari Lepas tu Prestasi kerajaan tu akan dikaji there will be an examination. Satu ujian akan dibuat terhadap prestasi kerajaan, pencapaian kerajaan dan akan mula timbul sungutan. Sebab kerajaan yang dibentuk 100 hari dulu akan dikaji prestasi dia dan di mana uh, prestasi dia tidak cemerlang ataupun banyak yang dijanji tak buat akan timbul macam-macam. Now, dalam 100 hari ini, kalau kerajaan mengambil satu tindakan yang dinampak sebagai merugikan Melayu atau negatif kepada Melayu, ini akan jadi isu. Sebab tuduhan yang kerajaan Pakatan Harapan dulu yang 22 bulan masa Mahathir Perdana Menteri, kerajaan Pakatan Harapan dulu banyak buat perkara yang negatif untuk orang Melayu. So now the most important issue yang akan diperhati, they are going to be very watched now. Kerajaan sekarang ni akan diperhati, akan dilihat dengan teliti dan timbul saja satu tindakan atau satu keputusan atau satu dasar di mana dilihat sebagai tidak menguntungkan Melayu benda ni akan meletup. So now this government is in a very hot situation. Semua yang dia buat, semua yang dia umum, dasar-dasar yang mereka keluarkan, mereka kena kaji 2, 3, 4 kali dulu sebelum buat oleh kerana implikasi kepada orang Melayu adakah perkara ni merugikan menguntungkan orang Melayu akan menjadi faktor nombor satu faktor yang terbesar this is because orang Melayu melihat kerajaan ni kerajaan baru ni yang kononnya kerajaan perpaduan tapi yang sebenar is kerajaan pakatan harapan mereka akan lihat this government as a chinese majority government dan orang melayu is opposition uh, this is not a good situation jadi sekira kerajaan perpaduan yang sebenar a real unity government ditubuhkan di mana semua parti politik baik PAS baik bersatu baik siapa sekalipun everybody sits in the government Rengkas cerita, satu kerajaan di mana tidak ada pembangkang. That's it. Rengkas cerita, a unity government, kerajaan perpaduan ialah kerajaan yang tidak ada pembangkang. Nah, kalau kita ingat balik selepas 13 Mei dulu. Masa arwah uh, uh, Tun Razak dulu. Tengku Abdul Rahman Perdana Menteri, Tun Razak Timbalan Perdana Menteri. Sebab apa uh, Tun Razak menubuhkan barisan nasional? Barisan Nasional ditubuhkan di antara parti perikatan iaitu AMNO, MCA dan MIC, tiga parti sahaja. Barisan Nasional ditubuhkan supaya semua parti pembangkang boleh duduk dalam kerajaan. All. Akhirnya, Barisan Nasional grew to 14 parti. 14 parti duduk dalam Barisan Nasional akhirnya, kecuali DAP. DAP dijemput Uh, menyertai Barisan Nasional Tapi mereka tolak DAP nak uh, terus dalam pembangkang DAP wants to continue to be the opposition Sebab DAP takut Sekiranya mereka join Barisan Nasional Maka sokongan China akan hilang Sokongan China akan merosot Kalau semua parti Termasuk DAP sekali uh, Parti Rakyat, Parti Sosialis, DAP Kalau semua parti ini join Uh, Barisan Nasional, maka tidak ada pemangkang. Jadi, tidak ada sebab China undi untuk DAP. Because you are all in the government. Baik, saya undi. And then, you bertanding pun di bawah, bukan tiket DAP, you bertanding di bawah tiket BN, Barisan Nasional. So, DAP kelama, lama kelamaan akan hilang. DAP will slowly disappear because DAP tidak akan dilihat. Yang akan dilihat ialah Barisan Nasional. So, DAP refuse to join Barisan. Uh, DAP nak duduk dalam pembangkang Takut hilang sokongan China Tapi yang lain semua join Barisan Nasional se Yang sebenarnya The real kerajaan perpaduan Semasa tu uh, Was Barisan Nasional The first kerajaan perpaduan Sebab semua pembangkang Semua yang dulu musuh Yang bergaduh Uh, yang bukan saja bergaduh dari segi tikam lidah tapi bergaduh dari segi fizikal mana angkat parang dulu angkat parang tetak parang uh, tikam dengan pisau ada yang banyak kena tembak mati pun masa May 13. Jadi peperangan 13 Mei tu boleh dianggap sebagai civil war di antara beberapa kaum. Ah uh, pendamaian telah dicapai melalui penubuhan satu kerajaan perpaduan unity government yang dipanggil Barisan Nasional hari ini bukan kerajaan perpaduan 2.0 is not kerajaan perpaduan hari ini kerajaan pakatan harapan tapi uh, barisan join serawak join uh, by still uh, kerajaan uh, pakatan harapan is not kerajaan perpaduan oleh kerana lebih ramai melayu duduk di luar kerajaan dan hampir semua Cina duduk di dalam kerajaan. So bila you ada semua Cina duduk dalam kerajaan, ya mak maksud saya ni ahli parlimen Cina dan uh, majoriti ahli parlimen Melayu duduk di luar kerajaan, itu bukan kerajaan perpaduan. Uh, itu ialah uh, kerajaan a uh, polarized government ataupun uh, satu kerajaan perkauman. So the real term for this new government Government baru yang baru ditubuh ni The real terminology ataupun nama is uh, Not kerajaan perpaduan Tapi kerajaan perkauman And ini yang orang Melayu sudah mula lihat Sudah mula sedar Dan hari ni ramai uh, orang Melayu sedang bercakap Yang kerajaan ni kerajaan China Are This dangerous kalau orang Melayu mula sebut kerajaan yang kita ada ni kerajaan China uh, dan bukan kerajaan perpaduan, it is a recipe for disaster. Ini satu situasi yang sangat-sangat bahaya dan satu perkara perlu dibuat untuk mengelak dari benda ni menjadi isu perkauman. Ha, ini, this should be the first focus of the government. Terutama sekali raja-raja Melayu sebab this government so-called kerajaan perpaduan yang sebenarnya uh, is kerajaan perkauman this government was created by the istana iaitu raja-raja Melayu so kalau meletuplah perkara ini uh, dan berlaku huru-hara rusuhan uh, dan uh, you know Threat to national security uh, Akhirnya Rakyat akan blame Raja-Raja Melayu Dia akan kata Raja-Raja Melayu ni Tersilap ter Tersalah langkah Dan uh, they created A racial conflict in Malaysia Dalam uh, Mereka tidak memikir Masak-masak Tentang diskononya kerajaan uh, Perpaduan yang akhirnya Bertukar menjadi you know, Kerajaan perkauman Now, mungkin ini bukan salah agung, bukan salah raja-raja Melayu sebab mereka ditipu oleh Ahmad Zaid Hamidi. Anyway, uh, Ahmad Zaid Hamidi sedang disiasat oleh polis, beberapa pemimpin Barisan Nasional telah dipanggil untuk kenyataan mereka diambil. Dan uh, kemungkinan besar yang saya dapat ceritalah dari dalam oleh kerana penglibatan Anwar dan Anwar duduk menyorok dalam bilik sebelah hiding in next next room uh, waiting to be called dan sebagainya nampaknya memang ada konspirasi untuk menipu agong dan uh, dari 30 ahli parlimen amno ataupun barisan 20 sudah kata mereka tidak setuju Takkanlah Ismail Sabri Yaakob setuju Mustahil Ismail Sabri Yaakob setuju dengan Pembentukan kononnya kerajaan perpaduan Ataupun uh, kerajaan perkawaman ini And uh, Tapi mereka kata kesemua Sebulat suara Unanimous setuju That means termasuk Ismail Sabri Mustahil Ismail Sabri memang tidak akan setuju Dan beberapa orang lagi tidak akan setuju So there is fraud Penipuan Dan... Uh, Agong ditipu dan Agong membuat keputusan Dengan tidak mengetahui bahawasanya Cerita sebenar is very different from Apa tuanku diberitahu And kita tengoklah sehari dua ni Apa tindakan polis Dan mungkin kita perlu tanya IGP Kemajuan atau progres siasatan tersebut Because it looks like confirm uh, The Agong was lied to mereka membohong kepada Agung dan Agung membuat keputusan, a very dangerous keputusan untuk menumbuhkan satu kerajaan perkauman yang dipanggil kerajaan perpaduan dan uh, kalau uh, perkara ni tidak diperbetuli, tidak diperbaiki, maknanya it might trigger some very serious repercussions on the country. Assalamualaikum, salam sejahtera.